011-1027-4656. Kalau ada nak tanya apa-apa ataupun kalau nak order kurma lagi. Sompek ustaz dia kata. 011-1027-4656. Mana dah tahu dia tak sompek nulis tadi. Kita waktu pun tak mengizinkan. Bagi tahulah, kontaklah saya. Jadi sampai di situ dulu, insya-Allah akan datang kita akan masuk rupa khatam nubuwah ini, dan saya akan sambung sedikit tentang cerita peperangan Mu'tah. Bagaimana 3000 orang tentera Islam berhadapan dengan bukan 10,000, bukan 20,000, 200,000. Subhanallah, sangat menarik. Jadi kita tangguhkan dahulu pengajian kita dengan sama-sama membaca doa khatam Al-Quran, tasbih kafarah dan suratul asri. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.